Kira-kira 18,000 penduduk Taman Telipuk Ria Tuaran menjalani Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula hari ini sehingga 10 Disember depan. Ia sekaligus menjadikan kawasan itu sebagai PKPD terbesar di Sabah dengan pemasangan pagar kawat berduri sepanjang 1.7 km meliputi kawasan seluas 28 hektar. 30 blok rumah pangsa puri menempatkan 3,400 unit kediaman diawasi 24 jam, 139 anggota keselamatan sepanjang PKPD terdiri daripada Polis Diraja Malaysia PDRM, Angkatan Tentera Malaysia ATM dan Jabatan Sukarelawan Malaysia RELA. Proses pemasangan membabitkan 220 gelung pagar kawat berduri di sekitar lokaliti berkenaan. Walaupun ada surat majikan, mereka perlu mendapatkan surat pengesahan daripada pihak PDRM. Jadi saya tetapkan di sini, mereka-mereka ini hendaklah diwajibkan menjalani saringan terlebih dahulu sebelum mereka dibenarkan untuk bekerja dan mengunjungi pejabat masing-masing. Dan kekuatan anggota yang terlibat pada hari ini adalah daripada Regimen Askar Wataniah TLDM dan juga daripada Regimen Askar Melayu Diraja sebanyak 90 orang. Semua jalan utama bagi tujuan keluar masuk di kawasan berkenaan ditutup sepenuhnya sepanjang pelaksanaan PKPD. SOP PKPD di lokaliti terbabit memberi pengecualian kepada seorang daripada setiap rumah membeli barangan keperluan asas selain urusan mengeluarkan duit. Mereka hanya dibenarkan membeli barangan di kedai dalam kawasan PKPD. Semua premis perniagaan beroperasi bermula jam 6 pagi hingga 6 petang. Manakala pasar basah yang hanya dibenarkan beroperasi 2 kali seminggu bermula jam 6 pagi hingga 2 petang. Jadi untuk mengelakkan masalah-masalah kekurangan makanan ini, kita telah mengawalkan. Walau bagaimanapun, dalam tempoh 14 hari ini, sekiranya ada masih kekurangan, kita minta penduduk yang berada dalam kawasan PKPD ini akan merujuk ke bilik gerakan yang akan kita wujudkan dan kita akan bantu dari masa ke semasa. So, ini sudah apa? Kali keberapa sudah kena tutup hidup? Hari kedua. Kali kedua. Jadi apa rasa dia? Tidak sakit. Tidak sakit. Yang ini kali kedua lah. Ya. Jadi apa nasihat kau sama kawan-kawan yang lain yang takut? Sila meminta rawatan dengan segera bila sakit. Oh, sebab saya memang suka tinggal dalam rumah. Jadi saya rasa macam biasa saja kalau anak suruh tinggal duduk di rumah. Lagipun tidak susah juga duduk di rumah aja, Pak. 22 November lalu, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM melaksanakan sebanyak 2,609 saringan di Taman Telipuk Ria dan telah merekodkan sebanyak 253 kes positif COVID-19.